Dia mengikut apa yang kita dengar ialah air di Kelantan mengandungi kandungan apa ni iron, besi yang tinggi berbanding dengan tempat lain. Jadi bila dimasukkan klorin, dia ada tindak balas. Tindak balas itu menyebabkan air itu jadi keruh. Jadi air keruh. Kalau kita tak masukkan klorin, tidak dapat kelulusan daripada jabat apa ni jabatan kesihatan. Itu antara isu yang berlaku di Kelantan ni. Jabatan kesihatan memastikan mesti ada klorin. Baru air itu boleh dibenarkan diminum. Tapi saya difahamkan bila kita masuk klorin itu menyebabkan tindakan chemical reaction. Chemical reaction itu menyebabkan air itu menjadi kuning. Jadi itu antara isu, bukan keseluruhan tapi antara isu yang kita hadapi.